tutorial and you've done a very good description on it. Okay, so maknanya you have a clear understanding on how to differentiate crisp and fuzzy set. Okay, so right, you all nampak slide saya basic term in fuzzy graph, betul tak? Betul. Saya ada masalah sikit sebab dekat saya punya iPad saya dah pergi ke the next slide dah. Alright, but it's okay. Okay. Alright. So the basic term in fuzzy graph, as we know in fuzzy logic, we represent all the sets in graphs. So when we put it in the graph, we have to understand the graph itself. So dalam graph tu dia ada beberapa terms yang kita kena faham. Okay, the first one is degree of membership. If you look at this one, this is the degree of membership. So degree of membership ni dia punya value dia yang daripada 0 to 1. Okay, you can see here. Maknanya the degree of membership of every value for degree of membership mesti between 0 to 1. Okay, so the value is between 0 to 1. Semakin rendah, more it goes down, the more false it is. The more it goes to 1, so kita kata is more true. Okay, so if you look at this, the graph, another thing that you have to understand is the fuzzy variable. Okay, so the fuzzy variable is described by this, the name, the label of each fuzzy set. Okay, so kalau you tengok dekat sini, we have 5 sets here. We have sets very small, small, medium, tall, and very tall. Okay, so fuzzy variable ni dia ada fuzzy value dia. These are the value. Okay, very small, small, medium, tall, and very tall. These are the fuzzy value that you assign to the fuzzy variable. So the fuzzy variable here is body height. Okay, right? So body height ni adalah dia punya fuzzy variable, which these are the values. So values dalam variable ni, biasa kita ada variable, kita akan assign value kan? So the values for this variable is always in the terms of word. Okay, selalu kita kata, what is your height? My height is 170 centimeters. That is not a word, right? So kalau macam tu, that is not a fuzzy value. Bila fuzzy value, how tall is she? She is quite tall. So dia dekat sini. Right, so dia kata that is a fuzzy value. Fuzzy value is a linguistic value used to describe the fuzzy variable. And the fuzzy variable itself also must be a linguistic variable lah. Okay, variable tu mesti be linguistic. Alright, and then we have here universe of discourse. X. Maksudnya X ni adalah elemen yang akan ada dalam this universe of discourse. So the element will be on this line. The element X can be here or here or here. So element tu nanti akan ada dia punya degree of membership into each of the set. Okay. Slide ni tak berubah. Kejap ya. Okay. Classical logic. Dalam classical logic, the classical set theory imposes a sharp boundary of the set. Kalau kita cuba represent the crisp or classical logic into the same concept of the fuzzy graph, the graph will be like this. Okay, dia akan ada sharp boundary dekat situ. Right, sebabnya dekat 180 dia terus masuk kepada 1. Right, so sama ada dia yes or no. Bila di sini kosong kan, 0 means that it's false, it does not belong to the set, and then 1 it belongs to the set. Maknanya dia punya value is only either 0 or 1. Okay, kalau kita tengok dia punya function kat sini, the fx function for the membership function is either 1 or 0. If it is an element of A, then kita kata dia 1. Kalau dia bukan element of A, kita kata dia 0. This is a classical logic, crisp logic. Maknanya dia tak ada value di antara. Okay, dia sentiasa 1. Okay, this is an example of a crisp set. Contoh, 150, 160, 70, 80, 190, and 200. And then kita ada A. Kalau dalam crisp set, apakah the membership value, so degree of membership of the element 180, this is the universe of discourse, the elements. Universe of discourse dia ada 180. How much does 180 belongs to A?
Okay, kita tengok set A. Ini set A. Okay, 180 belongs to the set. Kalau crisp, the value here must always be 1. Oops, sorry. Kenapa dia macam tu? Okay, so value dia dekat sini akan jadi 1. Right? Kalau dekat sini pula, kita nak tahu what is the degree of membership? 150 belongs to 1. Belongs to A. Dia ada tak dalam ni? Tak ada. Tak Zero. ada. So dia totally not belong. So kita kata 0. Alright. What about 190? What about 190? Does it belongs to A? Yes. So degree of membership dia jadi 1. So bila kita kata crisp, value yang you tengok dekat sini ni, dia sentiasa either 1 or 0. Dia tak akan berada di antara. Okay. So bila kita represent, you can see it is represented like this. Maknanya this is an element either 0 or 1. Value untuk x when x punya discord, universe of discourse dia. And then kalau x tu a set, an element of A, so kita kata dia punya degree of membership 1. 0 if it's not an element of A. So this is crisp. Dia tak ada fuzzy. So kita tengok kalau fuzzy tu macam mana. Okay, so this is a fuzzy set. Fuzzy set representation, contoh yang kita tengok kat sini, contoh this is a table. Dalam table ni ada list of people. Okay, each person has their own height. So kita nak tahu adakah dia belongs to a tall set or not. Okay, contohnya table ni adalah untuk orang yang tall. Kalau crisp, kita terus letak 180 and above, dia tall. Less than that, dia tak tall, not tall. Okay, so kalau crisp, kalau kita tengok kat sini, kita kata 180 je dia tall. So kita dah tahu dah kalau kita baca kat graf yang tadi kan. So 180 ke atas, dia akan tall. Okay, the smaller values will be 0. But if we are talking about fuzzy, the value is in between 0 to 1. Okay, dia bukan sharp boundary macam tadi. So dia ada some soft edge dekat situ. Right, so maybe kita kata Chris and Mark 205 and 208 ni dia totally tall. But then bila dia dah kurang daripada 200, they are still tall, but dia punya degree of membership is 0.98. Dia mungkin quite, very, dia macam itulah. So dia ada degree of membership. Sampai dekat Peter kita tengok dia dah kosong. Maknanya Peter ni mungkin dia punya boundary dekat sini 154. Kan boundary dia. Less than 154 dia kita not belong. Okay, so dia dekat situ lah. So dia 155, dia ada lagi degree of membership tapi very low. Maknanya it slightly belongs to tall. Okay. So dekat sini we can draw a line. If you are trying to draw a line, kata 180 centimeters is tall, less than that is not tall. Tu kalau kita guna crisp. But in fuzzy, kita boleh ada partial membership. Maknanya dia tak totally belong, dia can be partial belonging to the set. Saya punya slide ni gerak. Subhanallah. Sekejap Saya rasa saya kena buka yang bentuk PDF lah. Bear with me sekejap. Ni macam mana saya nak stopkan dia punya sharing hilang lah. Stop presenting. Sebentar ya.
Saya terpaksa share PDF lagi mudah navigate. Okay, yang ni kita dah tengok tadi. So it's very clear. If you look at this graph, okay, kalau kita tengok kat graph yang ni, this is the crisp graph, right? Bila crisp, dia ada very sharp boundary here, 180, dia letakkan value tu. But then if you use a fuzzy set, which is not a sharp boundary there, they can have some kind of edges kan? Kalau you tengok edges tu, sekejap saya nak tukar colour dia sikit bagi nampak. So kalau you tengok edges ni, dia ada line yang macam curvy here. So the line can be in any different shape. Sometimes it is a curvy line. We call it as an, mungkin yang ni kita panggil sebagai S line shape. Kadang-kadang kita ada Z line shape. We can also have in dalam bentuk triangular, trapezoid and also Gaussian punya shape. Okay. So kalau you tengok dekat sini, kalau kita tengok 179, okay, kalau kita macam alah 1 cm je lagi kan. So only 179. Boundary tadi 180. Jadi why not kita kata dia pun tall juga. Kan? Dia tak jauh beza pun. So kita kalau guna fuzzy, kita boleh lagi describe dia as tall person. Tetapi dengan some degree yang berbeza lah. Okay. And then when we talk about the universe of discourse, the universe of discourse usually represented by the x-axis, yang mana it is actually the range of all possible values that you can have for the variable. Okay, so kalau variable tadi, dekat sini kita tengok variable dia height, maknanya semua possible value in height kena ada dekat x ni lah. Okay, so universe of discourse biasanya dalam bentuk numbers lah. Right? Okay, so you can have that kind of thing. So the universe of discourse, so setiap satu ni adalah elemen dia, manusia-manusia yang kita sukat ketinggian dia tadi. Right? Okay, so the degree of membership is represented by this part, the y-axis, yang mana the value is always between 0 to 1. Yang tu clear? Setakat ni clear? Okay, so what is fuzzy logic? Fuzzy logic is a fuzzy set theory that imposes the fuzzy boundaries. So boundary dia tadi dah tidak lagi sharp, it's very fuzzy. So it can have a soft value there, alright? Sebab tu kadang-kadang kita pernah dengar orang kata bila guna fuzzy ni dia kira project dia tu adalah soft computing. Soft computing tu menggunakan soft values macam ni lah, right? So dia tak very sharp, but it's not a hard value. So fuzzy set A of universe X is defined by a function. Okay, function tu kadang-kadang kita guna fx, kadang-kadang kita guna mu. Okay, yang ni. Mu x, right? Mu x tu cara kita represent degree of membership function. Okay, so the membership function, dia kata for every x kecil ni, which belongs to the universe of discourse x, right? For the set A, so dia tulis A kat sini. Okay, so value dia kalau you tengok kat sini dia bukan pakai curly bracket lah, dia pakai a box bracket tu. Okay, so bracket yang macam tu maknanya value tu adalah a sequence. Maksudnya daripada 0, is a range from 0 to 1. Yang tengah-tengah semua termasuk. Kalau diguna curly bracket, kita anggap dia sebagai a normal set, which is 0 and 1. Okay, okay, so degree of membership, it will be equal to 1 if the element X totally belongs to A. Okay, and the degree of membership will be 0 if element X is totally not belongs to A. So kalau dia berada di antara between 0 to 1, sebenarnya it is partly in A. Okay, so saya rasa you all dah faham dah konsep tu. So how are we going to represent a fuzzy set? For the sake of convenience, usually a fuzzy set is denoted as this one. Kita letak A sama dengan apa degree of membership slash element. Tambah seterusnya, tambah apa dia punya degree of membership slash element. So setiap elemen kena ada degree of membership dia. Kadang-kadang kita tulis juga dalam bentuk singleton. Okay, kadang-kadang kita tulis dalam bentuk ni. Boleh. Ada setengah orang dia tulis dalam bentuk curly bracket. Kalau nak bubuh dalam curly bracket boleh, tetapi kena bezakan Kalau you guna dalam bentuk representation yang ni, pemisah dia adalah tambah tu. You can use this one. And so on. Tapi kalau you nak tulis dalam bentuk curly bracket, diterima juga sebagai satu cara representation. A is equals to curly bracket. Okay. Elemen 152, degree of membership dia 0. Okay, comma. Elemen 155, degree of membership 0.01.
Saya rasa dulu you all biasa represent macam ni kan masa dalam kelas yang dulu, sem lepas. Betul. Betul. Ya, madam. Okay, so you boleh guna any cara yang you nak gunakan. Tapi kalau yang ini kena ada curly bracket lah. Curly bracket tu menunjukkan element. So setiap satu ni is one element. So setiap elemen kena ada dia punya degree of membership di depan dia. Okay. Satu cara lain, you boleh guna cara yang ni. Yang mana ini represent the fuzzy set also. Cuma kita letak tanda tambah dekat sini. Tapi dia tak ada curly bracket. So kalau bubuh curly bracket, pemisah dia koma. Kalau tak ada curly bracket, pemisah dia tanda tambah. Faham ya? Okay. Macam mana cara kita baca daripada graf? Right? You all dah belajar dah ni. Dah faham dah kan cara nak baca daripada graf? Right? Kalau kita tengok dekat sini, kita ada berapa set dekat sini? Okay. 3. 3 set. Alright. Kalau saya nak tanya you all so set kita ada 3 which is short, Average, tall. average dan tall. Konsep ni kena betul. Semua orang kena faham. Bila sebut fuzzy set apa? Fuzzy set adalah bentuk-bentuk tu. Walaupun bentuk tak sama, kalau kita tengok yang ini bentuk trapezoid, yang ni bentuk triangular, yang ni bentuk trapezoid. Bentuk tak sama kan? Dia boleh berada dalam satu graf, tetapi you kena faham konsepnya yang mana adalah fuzzy set. So fuzzy set ini yang berbentuk ni. Jadi yang mana kita panggil sebagai fuzzy variable dia? Fuzzy variable dia ialah apa yang boleh berubah-ubah kat sini? Oh. Yes. Fuzzy variable dia height. Okay. Fuzzy variable dia height. Fuzzy values yang ni lah. Fuzzy set sama dengan fuzzy values. Okay. Benda yang sama. Apa dia fuzzy value yang you boleh assign kepada variable tu? Variable tu boleh jadi short. Height can be short. Height can be average. Height can be tall. Nampak ya? Right. Degree of membership kita kena tahu dia sentiasa dekat Y. So degree of membership selalu belah sini. Okay. Okay. Apa universe of discourse dia? Setiap elemen dia akan berada di dalam range 150 hingga 210. Tu dia punya universe of discourse. Maknanya universe of discourse ni maksudnya semua elemen tu akan berada di antara that value. Okay, so universe of discourse tu value dia ni. So X can be 150, X can be 152, 160, 173. Okay, semua dia berada di antara 150 to 210. Clear So you kena faham baca graf tu dulu. Bila dah faham baca graf, baru you boleh come out dengan the sets. Okay, keluarkan set short katakan. So you tengok dekat set short ni. Identify short, mana dia punya graf? Short dekat sini. Okay, so you tahu universe of discourse yang intersect dengan short cuma daripada 150 to 170. Okay, so you pun tulislah elemen-elemen dia. You boleh keluarkan directly 150, 160, 170. Boleh, tak ada masalah. Tapi kadang-kadang dia punya point tu dekat tengah-tengah. Macam kalau you tengok 165 kan, dia ambil untuk point yang average tu. Dia start dekat 165. So you kenalah ambil 5. Okay, kalau kita ikutlah senggat graf tu macam mana. Kalau dekat graf tu dia dah bagi dia punya senggat dia ialah 5. Okay, kalau you tengok dekat sini, senggat dia ni. Okay, the tick is 5 each of it. So you ambil 5 lah. Right. So for short, dia pun keluarkan. The first element is 150. Degree of membership dia. Dia tengok macam mana banyak dia belongs to 1 dekat sini. So it's 1. Okay, 155. Tengok 155 kalau kita lukiskan graf. Okay, dia kena dekat sini. So this is 1. Betul? So you dapat yang ni. Untuk 155. 160 pun sama. You baca kat atas. Dia dapat sini. So it's 1. 165. Ni yang nampak ada garisan hijau ni. Dia kena dekat sini. So dia ialah 0.5. Okay. So 165 you dapat 0.5. And 170 dia dekat sini. So it's 0. Clear? Macam mana you nak baca satu-satu elemen daripada graf? Siapa yang tak faham? Okay? Clear? Yeah. Alright.
Saya expect pun yang ini clear sebab you dah jawab exam semester lepas, benda ni rasanya okey je, semua dapat jawab. Cuma saya kena clearkan balik supaya kalau tersilap dekat sini nanti tak adalah salah pemahaman seterusnya. So saya kena clear betul-betul dekat yang first ni. Okay, so the same thing goes for average and also tall. Average kita tahu dia start dekat sini 165 and then kita ambil the next element 170. Kita baca lagi dekat graph. Oh, 170 tu salah kan value ni? Tak perasan tadi ni. Ni salah ni. 0.5 patutnya. 170 is here kan? Betul? Betul. 0.5. So value sini 0.5. Okay. 175 kalau kita baca kat sini dia atas ni. So dia puncak tu. So dia dapat 1. 180. Okay. 0.5. Yang ni. And then 185. 185 dia dah sampai ke 0. That is for set average. Okay. Boleh? Okay. Now we look at set tall. Okay, kita cuba tengok dekat tall pula. Alright, tall, the first element starts dekat 180. Okay, so 180 degree of membership dia 0. 185, okay, daripada sini, dia bawa naik ke atas. Abaikan garisan pada graf yang ada anak panah hitam tu. Okay, tu graf asal dia tu. Tapi dia bukan nak ambil 185 kat situ. Kalau you nak ambil 184, so value dia adalah 0.4 lah kat situ Sekarang ni yang kita nak ambil ialah 185. So ambil garisan yang hijau tu. This is 185. Okay. So 185 is 0.5. Mana dapat dekat sini kan? 185, 0.5. 190. You tengok dekat atas. Dia kena dekat sini. So this is 1 dekat sini. Okay. 195, 200, 205 and 210. Semua ni sama garisan dia. Straight kat atas ni. Okay. So semua dapat 1. Clear? Any question? Alright. So kalau tak ada question, saya anggapkan ini memang dah faham dah. Tak ada masalah. So kita go to the next slide. Alhamdulillah. So bila kita dah ada those sets, apa kita nak boleh buat dengan sets tu? Set-set ni semua kita boleh do some operations on top of it. Okay. First kita nak set. Nak tengok apakah the equality of two fuzzy set. Is it equal? If you have two set, is it equal? So bila kita akan tekan equality, okay, kita tengok dulu kat sini. Kita nak tengok the equality is two sets. You have two fuzzy sets. Are they equal? Inclusion. Inclusion ni apa? Subset kan? Kalau kita ada satu set besar and one is inside it, so it's inclusion. Okay. Cardinality, kita nak tahu ada berapa elements yang terlibat. Okay. Is fuzzy set empty? Kita kena identify. And then kita nak tengok alpha cut. Kita ada satu fuzzy set, kita nak cut set tu. So kita nak ambil sebahagian daripada dia. So kita panggil alpha cut. Alright, so kita tengok satu-satu. Okay, how are we going to say that two fuzzy sets are equal? Right? If you have two fuzzy sets, a fuzzy set is considered equal if and only if, okay, setiap elemen X belongs to A dan X juga belongs kepada B. Okay. Dan degree of membership dia kena sama. Baru kita kata A dengan B tu equal. Right? So kita nak buktikan A is equal to B. So kita kena check setiap elemen. Dia kata kat sini for every kita tahu universal means every kan? Okay, so for every X punya degree of membership, mu dia belongs to A is equals to mu dia belongs to B. You faham ke baca function ni? Jelas tak yang saya baca tadi tu? Yang ni? Jelas. Jelas Okay. Saya takut saya cakap bahasa belit-belit orang terpening apa benda madam cakap ni. Okay. So for every single element, X kecil ni element, for every single X, which X adalah belongs to the universe of discourse, dan X ni belongs to A, okay, dan X belongs to B, sama. Maknanya degree of membership dia sama. Okay, mu tu degree of membership kan. So kita tengok. 1, 2, 3 adalah dia punya universe of discourse. So the element 1 belongs to A sebanyak 0.3. Element 1 belongs to B pun 0.3. Element 2 belongs to A 0.5. Element 2 belongs to B 0.5. 3 belongs to 1 sebanyak 1.
3 juga belongs to 1/1. Sebab itu kita boleh katakan A is equal to B. Tapi katakanlah ada satu ni tak sama. Kalau ada satu yang tak sama, katalah 2 belongs to B sebenarnya 0.6. In that case, kita kata A is not equals to B. Okay? Faham? Jelas? Faham ini. Jelas. Okay, very good. So, kena faham yang tu. Konsepnya bila kita kata two fuzzy sets are equal bila semua elemen mempunyai the same degree of membership. Okay, katakanlah apa jadi kalau dalam set ni tak ada ni elemen 3. Can we say that this is sets are equal? No. Yes, it's not equal. Sebab bila dia tak ada means that dia punya degree of membership is 0 kan? So kalau 0, dia tak sama dengan 1. So kita kata it's not the same. Okay, so kalau nak sama, all the elements mesti ada, then all the elements must have the same degree of membership. Okay. And then kita nak kata pasal inclusion. The inclusion of one fuzzy set into another fuzzy set is when you have set A dengan set B. Okay. Kalau dia punya degree of membership, X ni dia belong kepada A dan X ni belong kepada B, degree of membership dia belong ke A tu kecil lagi daripada dia belong kepada B. Okay. So kita kata dia adalah subsets of A adalah subset of B. Kalau dalam band set biasa, katakan ini adalah B, dia ada satu set kat dalam ni A. Yang ni kita boleh katakan A adalah subset of B. Betul? Ingat lagi belajar band set? Betul. Betul Okey. Jadi bila kita kata konsep di dalam fuzzy, konsep dia kita tak tengok dalam bentuk-bentuk kotak macam ni kan. Kita biasa dalam fuzzy kita tengok dalam bentuk graf kan. Jadi kalau bentuk fuzzy graf tu macam ni, katakanlah saya ada ni set A. Okey. Ini adalah mu. Okey, sini adalah X. Right. Katakan dia ada set A, and then kita ada satu set B kat tengah. And then baru kita kata B adalah subset of A. Okay, kalau B yang tengah lah. Sebab dia punya degree of membership of every element here, degree of membership dia sentiasa kurang daripada A. So B is subset of A. Jangan confuse pula yang ni A subset of B. Sebab dekat sini dia check A tu kecil daripada B. Yang mana lebih kecil dia adalah the subset. Okay. Dan the same thing for all element. Dia tak boleh graf dia macam ni. Contoh katakan saya ada graf A. This is A contoh. And then katakan saya ada B. Oops, dia keluar. Okay, this is B. Yang ini A bukan, B bukan subset of A. Sorry. Apalah saya tulis ni. B bukan subset of A. Sebab dia ada elemen yang tidak belong kepada A. Faham Faham. Right? Okay. Apa pula jadi kalau macam ni? Kalau saya ada graf, saya punya graf, katakan saya ada graf B macam ni. Is B subset of A? Yes. Yes. Walaupun dia punya N tak sama maknanya ada some element tak ada dalam B. But still B adalah subset of A. Sebab kalau dia tak ada maknanya dia kosong. Kosong means this still lower than A. Okay? Good. Clear about subset? Any question? Okay. No question maknanya faham lah tu. Kalau kita check pun dekat sini, for every element, 1, 2, 3, okay, element 1, dia belongs to A sebanyak 0.3, B 0.5, element 2, 0.5, B 0.55, 3, 1, 1. Okay, dia kurang atau sama Jadi bila kita tengok setiap satu ni, for each one of this,
Okay, A is less than B. Less or equal. Jadi kita boleh katakan adalah A adalah subset of B in this case. Okay. Alright. Okay, saya kena padam dulu, nanti dia lekat dekat saya punya slide. Alright. Clear about subset, inclusion. Now we go on to cardinality. Okay, cardinality ni kita nak tengok is the number of elements in Z. Kalau non-fuzzy set kita nak kira je berapa elemen dalam dalam set tu. Contoh, kalau kita ada a normal set, Venn set yang saya kata tadi, katakanlah you ada 6 elemen, so kita kata the cardinality is 6. Okay, tapi in fuzzy set kita tak boleh nak kira macam tu je sebab dia ada fuzzy value. So for cardinality of a fuzzy set, we have to count the sigma count, right? So sigma count is expressed by the sum of the degree of membership for each value. Okay, so kita kira kan cardinality adalah sum, cardinality for A, the sum of degree of membership, each element belongs to A. So you kena tambahkan semua, right? So katakan ada 3 elemen, for X kita ada 1, 2 and 3, okay? For set A, X ni dia punya universe of discourse, so dia ada 3 elemen, 1, 2, 3. Kalau kita kata Venn set biasa, what is the cardinality of X? You have 3, okay? Tapi kalau kita kata fuzzy set, kita ada fuzzy set A and fuzzy set B. So the cardinality for A is you total up 0.3 at 0.5 at 1. Untuk setiap elemen dia ada degree of membership, you just add it on. Okay, sum up everything. So you will get 1.8. So for B, 0.5 add 0.55 add 1. So you will get 2.05. Is it clear? Cardinality? Okay, so cardinality ni kita nak tahu ada berapa banyak dia belongs to that set. Ada berapa banyak elemen, then how much does it belong to the set. Okay, so kita sum up the values of the membership degree. And then kita ada satu lagi set, a property of fuzzy set, kita kata dia is an empty set. The empty set bila semua elemen tidak belong kepada that set. Okay, kita ada 3 elemen, 1, 2, 3, dan all degree of membership ialah kosong, means it does not belong. So kita kata that set is empty. Right? Is it clear? Laju sangat ke? Clear, madam. Right. So we go on. The next part is alpha cut. Okay. Alpha cut is a alpha level of the set. So kita nak tahu what is the alpha level of the set. Consider that we have 3 elements sama macam tadi. 1, 2, 3. Okay. Then kita kata A set 1 belongs to A sebanyak 0.3, 1 belongs to 2 sebanyak 0.5, 3 belongs to A, 2 belongs to A 0.5, 3 belongs to A1. Okay, so apa alpha cut? Kat sini ditulis macam ni, A alpha. Maknanya apakah alpha cut? A alpha, right? Alpha cut for A, yang mana katakan alpha tu 0.5. So alpha 0.5. Maknanya kita nak cari elemen mana yang dalam set tu dia punya degree of membership is more than alpha cut, the alpha value. So alpha dia 0.5, yang ada degree of membership more and equal to 0.5 is 2 and 3. So A for 0.5 is 2, 3. Okay. So kalau you kata you nak tengok apa alpha cut 0.1 untuk set A, so 0.1 semua elemen belongs to it. Okay. So kalau alpha cut 1 belongs to set ni 3 sahaja. Kalau alpha cut 0.8, siapa boleh jawab? 3. Yes, only 3. Okay. So alpha cut tu ialah kita nak ambil, kita nak check dalam ni yang mana lebih daripada berapa alpha value. Okay, katakan saya nak kata saya nak cuma yang 0.5 ke atas saja. Maknanya saya nak yang mana dia punya degree of membership tu menghala kepada yes, kan, menghala kepada totally true is 1. So yang daripada 0.5 ke 1 saja saya nak kira. So you gunakan alpha cut. Alright, so alpha cut menggunakan cara ni you boleh pilih the elements yang cuma belongs to that set with those
degree of membership. It is important to use alpha-cut. Contoh bila you ada macam tadi set yang tall tu kan. Bila kita tengok balik set tall tadi, kat mana dia tadi? Saya share balik. Kalau kita tengok set yang tall, ni tadi. Okay, katakan saya nak yang 0.5 ke atas saja. So bila kita kata 0.5 alpha-cut is, dia termasuklah David ni. Okay, so David ni pun boleh dikira sebagai tall. So maknanya alpha tall, set tall 0.5 alpha-cut dia adalah Chris, Mark, John, Tom and David. Okay, nampak so kalau kita guna Chris, dia terus kat sini, dia mesti nak yang satu. Tapi dengan alpha-cut kita boleh consider the softness of the edges and still get yang mana belongs to it more. Okay, so you akan tentukanlah alpha-cut you berapa you nak ambil. Clear? Clear, madam. Alhamdulillah. Okay, we go back tadi kepada alpha-cuts. Okay, so settle dah sampai alpha-cut. Should we go on? Saya cakap laju sangat ke? Saya rasa saya cakap laju, tapi sebab you all macam faham je, saya laju je lah. Sebab pernah belajar dasam kot. Yes, mungkin benda ni just macam refresh balik kan. Okay. So maybe some yang tak pernah jumpa, mungkinlah cardinality tu mungkin tak ada kot. Last semester kita tak tengok sangat benda tu. Mungkin ada lecturer cover dalam kelas, tapi kadang-kadang benda tu tak masuk exam. So dia kata tak payahlah tengok sangat. So dia mungkin nak tunjuk aje. Okay, so that is sampai alpha-cuts tu. But now in fuzzy representation, yang penting kita tahu dia mesti ada dia punya degree of membership. Jadi nak dapat degree of membership, you need a membership function. Okay, and then bila you ada membership function, setiap membership function must be assigned to a variable so that you can count, calculate the degree of membership, which is the linguistic values tu lah. Okay, and there is some terms that we call hedges. Saya tak ingat last semester kita tengok ke tidak hedges lagi. You dah tengok ke hedges masa 542? Ada, madam. Ada hedges kan. Okay, so dengan hedges ni adalah dia punya kata penguat. Dalam bahasa Melayu dia kita panggil kata penguat. Okay, so hedges akan membantu you strengthen a set of a fuzzy set. Okay, so you're strengthening the value. So the degree of membership, macam nak kira kena ada membership function. So how to represent fuzzy set in the computer, you need the membership function. That is the first thing that you have to determine. So the function will rely on the knowledge of from a single expert. Okay, you can also acquire the knowledge from multiple experts. However, when you have multiple experts, you have to consider the differences of their views so that you can have the soft landing lah, the punya soft edges of the sets. Okay, so another new approach that people have identified to represent the fuzzy set is by using artificial neural network by learning from the data that they have. Kalau ada data, they learn from the data so they can derive the fuzzy set automatically. Okay, so there are some ways of how you are going to develop your fuzzy set. Okay, so these are shown in figure 2. You can see there's the Chris set. Yang atas tu the Chris set. Okay, yang bawah tu dia punya fuzzy set. Okay, kalau kita tengok yang bawah tu bila diguna the shape means that dia ada some function untuk kira dekat sini dan dekat sini. Alright, dekat sini dia punya function berbeza dengan yang dekat sini. Begitu juga sini dan sini. Sebab setiap shape tu dia punya bentuk akan ada different membership function. Okay. And then the concept of linguistic variable aka fuzzy variable, benda sama je. Okay, so bila kita kata bila ayat kita John is tall, so the variable is not tall, tall is the value kan, so the variable will be height. Okay, so kena identify variable tu apa, value dia apa. Macam contoh kat sini, this is the variable. Okay, so yang merah ni ialah dia punya
value, linguistic value. So you kena faham linguistic variable adalah yang boleh berubah-ubah value dia, yang mana value dia dalam bentuk linguistic terms. And then dia boleh diassignkan dengan value, yang mana value ni bukan nombor. Dia mesti some terms yang mana dia adalah linguistic terms. Okay? It can be long, high, short, slow. Biasanya any adjective kita boleh letak kat situ. Alright? Semua kata sifat yang boleh kita jadikan sebagai value, linguistic value. Sebab kita describe those things. Okay? Alright. Oh, saya dah cerita pasal linguistic value. So linguistic value is the range of possible values that you assign to the linguistic variable. Okay, so it will represent your universe of discourse of the variable. Right, so katakan the universe of discourse for speed, okay, dia punya variable dia speed, okay, dia punya universe of discourse dia between 0 to 220 km per hour, okay, and then dia punya value can be very slow, slow, medium, fast and very fast. Faham? So cuba you all fikirkan, apa linguistic variable for temperature? Cold, Hot, warm, cold, hot. Lukewarm. warm, Itu dia punya value kan. Value dia boleh jadi cold, boleh jadi hot, boleh jadi warm. Dia kata lukewarm. Dia ada banyak range kan, tengah-tengah tu. Suam, panas. Kan dia tak sama. Tapi sekali sebut macam lebih kurang je. Tapi dia berbeza. Range dia berbeza. What about beauty? Can beauty considered as a linguistic variable? no, No. Susah nak measure. Sebab dekat beauty ni kita tak ada satu universe of discourse. Betul tak? Value tu tak ada you nak sukat. It's very subjective, beauty of things. Tapi bila kita letak dalam graph, yang penting bila kita kata bentuk macam fuzzy madam, sebab ada orang kata cantik sangat. Tak berapa cantik lah, kan? So beauty can be considered as fuzzy. Tetapi bila kita nak letak dia dalam bentuk graph, apa value dia dekat sini? Apa universe of discourse dia? Dia tak ada unit. Okay. Kalau speed tadi kita tahu unit dia kilometer per hour contoh. Okay. Kalau temperature apa unit dia? Degree Celsius. Degree Celsius, Kelvin, Fahrenheit. You boleh ada numbers kan dekat situ. Tapi kalau beauty? Boleh? Tak berapa sesuai kan? So you kena identify lah. Kalau bila you dapat satu function, nak buat satu problem tu, nak selesaikan satu masalah, you kena identify lah. Adakah masalah ni you boleh fuzzify? Tak semua benda kita simply boleh fuzzify sebab kadang-kadang benda tu tak boleh nak measure. Unless you can find a measure for it. Contoh you boleh buat scale. You buat rate scale katakan 0 to 5. Okay, kalau orang yang rate dia kosong maka dia ratekan benda tu kosong, maka beauty of that thing is 0. Kan? You boleh letak scale. Kalau you boleh do some, you can quantify the value, so we can put it as a fuzzy variable. Okay? Alright. And then we go to the next part, which is called hedges. Hedges is a qualifier. How are we going to strengthen the value of some values, some linguistic value? Contoh dekat sini, kita ada tall. Tall set dia macam ni. Okay. So bila kita kata very tall, set yang very tall tu dalam kumpulan tall takkan semua orang sama kan? Jadi dia punya set tu akan lebih rendah daripada tall. Dia punya degree of membership. Okay, so bila degree of membership dia rendah, biasanya dia ada some function lah untuk kira very tall. Okay, begitu juga dengan short, very short. Hedges are usually described by some words yang kita panggil sebagai kata penguat tadi. Sangat, agak, okay, more or less, lebih kurang, okay. Hedges acts as the operation themselves. Dia ada function dia sendiri untuk calculate the degree of membership. Biasanya kita akan assign siap-siap lah. Pernah tengok table ni kan? The representation, graphical representation for the hedges, right? So kalau kita kata a little, hedges dia a little, kita gunakan kuasa 1.3. So value dia akan jadi makin kecil. Okay, kalau very kuasa 2, extremely kuasa 3, very dia doublekan kuasa 2, dia jadi kuasa 4. Okay, more or less lebih kurang. So bila lebih kurang dia guna punca kuasa.
Punca kuasa apa? Yelah punca kuasa kan. Punca kuasa 2 lah yang ni. Okay. Kalau kita kata more or less somewhat, bila kata punca kuasa, dia punya set akan lebih besar daripada set yang asal. Bila dia kata lebih besar, maknanya dia meninggikan value of how much you belong to the set. Okay. Begitu juga dengan somewhat. And then kita ada indeed. Bila perkataan indeed ni, kita orang Melayu jarang guna. Tapi Mak Saleh dia biasa guna perkataan indeed. So, bila dia guna indeed tu, dia bersetuju lah macam tu. So, jadi bila dia bersetuju dengan value yang kurang dengan menghampiri 0.5 tu dia akan makin rendah. Tapi yang lebih daripada 0.5 dan yang menghampiri 0.5 dia akan lebih tinggi. Jadi dia guna function yang ni. So bentuk function dia yang ni lah. Okay. Dia akan kata kalau value dia less than 0.5, which is this part, dia akan guna S function. Ini dipanggil S function. Yang macam ni dia guna Z function. So dia combinekan. So dia jadi bentuk macam bell tu. Okay. So this is how we use indeed in hedges. Clear? Clear. Okay. So macam mana kita nak draw a membership function? Okay. Membership function ni kita boleh buat banyak bentuk. Sama ada S shape yang saya cakap tadi, Z shape, you have triangular, trapezoidal, Gaussian, pi function and vicinity function. Macam mana kita nak draw setiap function dia, kita tengok satu-satu. Okay, kalau kita tengok bentuk ni macam S kan, tengok dari tepi sikit, dia bentuk macam tu S. Lama jadi S macam tu lah. Okay, so kita panggil ni sebagai S function. Okay, bila kita nak draw S function, dia kena identify 4 points. Right, you kena identify 4 points. Ni saya tak boleh padam, maknanya benda ni dah lekat tu lah dia. Bila saya biarkan dia dekat atas PDF dia lekat. Okay, so kalau kita kata S function, kita kena ada 4 points, identify A, B, C, D. Okay, sorry ni salah ni, D. So identify A, B, C, D. So D dekat sini lah. Okay, yang penting B sebab B adalah the middle point, right? So kita kena identify the middle point. Yang mana dia punya degree of membership ialah 0.5. Okay, they can be here, it can be a bit of here, it can be a bit of here. Kalau dia ke sini sikit dia akan bentuk macam ni lah. Macam tu. Jadi 0.5 dia dekat mana? You kena tahu kat mana dia 0.5. So kalau kita nak baca daripada function ni, daripada gambar ni, so kita come out dengan dia punya function. So mu for x, okay, untuk A, B, C. Betul lah C kat sini. Okay, so you akan buat macam tu. Dia start dengan 0. Sampai mana dia 0? Itu adalah A. Okay, for x less than 10. Okay, tu yang first. Alright, and then untuk second part adalah sampai dia 0.5. Kat mana dia 0.5? You identify B. Kat sini B berapa ni agak-agak ya? 35. 35 Okay, so untuk tu 2 x minus A. A kat sini 10 x minus 10 divide by C. C adalah dekat mana dia jadi 1? Dekat sini dia about 69. Katalah 69 sebab dia tak tepat dekat 70. So C 69 minus A. A is 10. Okay. Function dia gitulah. Kuasa 2. This is for X between A dengan B. X is between 10 dengan 35. Nampak ke tu makin kecil ke tepi tu? Alah, dia tak keluar lagi dekat slide you. Okay, nampak dah? Okay, tapi kalau you perasan kat sini, ni bukan variable. 69 tolak 10, berapa? 59. Jadi kita terus simplify dekat sini. Okay, so saya tulis balik supaya jelas. So 2 X minus 10 divide by 59. Okay, kuasa 2. Yang ini untuk X between 10 to 35. Boleh? Alah, lambatnya lah dia keluar. Dia lambat keluar. Sekejap saya dah siap tulis dah.
Okay, nampak? Nampak. Okay. Alright. Kita tulis pula function yang seterusnya untuk this part. Untuk bahagian ini sampai sini. Yang ni. Okay. Sebab ni lengkung dia lain Sini lengkung dia macam ni. Sini lengkung dia macam tu. Bila lengkung dia berbeza, function dia kena terbalik lah. Okay. Kalau you tengok balik dekat sini pun, function dia ada 1 minus. Okay. So kita tulis pula yang ni. 1 minus 2. Okay, sorry kita pakai kotak kat situ. Sebab nanti dia nak kuasa 2 kan semua. Okay. X minus C. X minus C. C 69 69 divide by C minus A sama tadi 59. Ini kuasa 2. Ini antara 35 X 59. Sorry 69. Nampak ke? Saya penyet-penyet kat ujung tu. Nampak. Okay. Alright. Bawah tu lagi senang lah. Tulis 1 je. 1 yang mana X is more than 69. Okay. Biasa kita bubuh more than or equal lah. Untuk yang sebelah kanan kita letak more than or equal. Okay. Sebab dia akan bertambah. Tapi dia akan intersect dekat situ. Okay. So kalau you diberi bentuk graf macam ni. Saya kata, okay, cuba keluarkan dia punya membership function. Inilah bentuk membership function. You kena faham bentuk yang ni dulu. Bentuk yang ni dulu. Baru you boleh keluarkan yang ni. Okay? Clear? Ada soalan? Setakat ni okay? Okay. Okay, ya? Alright. Can we continue? Kalau Z function, dia macam S function tadi, tetapi dia terbalik. The curve tu terbalik. Okay, kalau tadi kita macam ni kan, macam tu, lepas tu baru macam ni. Yang ni macam ni, baru macam ni. Function tu. So, kalau kita tengok dekat dia punya function dekat sini, dia terbalik. Dia start dengan 1. Okay, tu Z function. Okay. Kalau kita cuba keluarkan function untuk graf ni, boleh kita buat sama-sama? Boleh. Okay, so untuk mudahkan cerita, kita identify dulu mana point A, mana point B, mana point C. Okay, so universe of discourse dekat sini 0 to 1 juga. You jangan confuse X dia pun 0 to 1. Okay, ni degree of membership. Mu X. Okay, so you identify point A. A dia dekat sini 0. Berapa? 25. Boleh. B 0.45. 45. Okey, C 0.7. 0.7. Anggaplah line tu ikut yang line merah ni. Line hitam tu tak sentuh pula dekat dia punya 0 kan. Okey, C sama dengan 0.7. Okey, you dah identify yang ni baru you masukkan dalam function. So mu, okey, katakanlah dikata kat sini X mu X. Okey, Z ni katakanlah dinamakan set ni Z. Okey, katakanlah ada function lain kat sini, yang ni mungkin Y. Okey, so dia buat macam tu je lah. Kenapa dia letak Z? Tadi yang tanya, madam kenapa tu tulis Z? Okey, so mu X untuk set Z lah. Untuk set Z katakan yang dibubuh tu sama dengan, okey, yang atas sekali 1 bila mana X is less than 0.25. Pandai. Okey, untuk B yang kedua ni you ada 1 minus 2. Okey, X minus 0.25 divide by C minus A. C 0.7 tolak 0.25. Berapa? 0.45. 0.45. 0.45 kotakkan kuasa 2. Yang ni untuk X di antara 0.25 dengan 0.45. Boleh ya? Yang seterusnya 2
X minus C. 0.7. Divide by 0.45. Sama macam kat atas tu tadi. Okay. Kuasa 2. This is for between 0.45 dengan 0.7. Boleh ya? Saya pisahkan sikit yang ni kan confuse. Okay. So yang last kali kosong bila X is more than 0.7. Is it clear? Yes. Clear, madam. Setakat ni yang clear 2-3 orang je. Yang lain macam mana? Clear, madam. Clear, madam. Clear? I'm not too fast. No, just nice. Just nice, eh? Okay, this is how you read the function from the graph. Agak-agak kalau saya bagi function, can you draw the graph? Yes. Yes. Dia sama je, cuma you identify dekat mana A, B dengan C, betul tak? Daripada function, identify A, B dengan C. So you can identify kat mana dia sebenarnya. Tapi dia mungkin akan berubah sikit lah sebab kalau you tengok dekat dia punya function sini dalam function you tak ada sebut B, betul tak? So identify B dari sini, daripada dia punya point ni. So that you know kat mana sebenarnya dia sampai 0.5. Dia sampai kat 0.5. Bila dia suruh you sketch, you tahulah dekat mana dia akan dekat 0.5 ni. Okay? Boleh ya? So it's kind of macam you can do this way or the other way round. Okay? Itu adalah Z function. Sepatutnya saya tunjuk triangular dulu sebab triangular lagi senang. Tapi saja je nak bagi berfikir. So sampai kat triangular ni petik jari je. You boleh jawab dah. Okay. For this function, you have to identify A, B and C. Same thing. Identify A kat sini katakan ni 10. B katakan 50. C adalah 90 katakan. Right. So you boleh keluarkan dia punya degree of membership. Mu. X belongs to F. Katakanlah set ni dia panggil F. Okay. So sama dengan. Tak cantik. Sama dengan dia curly bracket je tapi besar. Okay, so you akan ada empat bahagian Satu adalah dekat point ni, satu adalah the line up linear satu lagi linear going down, satu lagi dekat point ni. Okay, so you ada 4 function. So yang first kali dia akan kosong bila X less than 10. Betul? Sebab A dia 10 kat sini. B 50. C 90. Dia masukkan je nilai dia. Okay. So A ni gantikan dengan 10. Untuk yang kedua. X minus A 10. Divide by B minus A. B 50 tolak A berapa? 40. 40, yes. Yang ni tak ada kuasa 2 Kalau kuasa 2 garisan akan jadi melengkung. Right? So garisan linear, ingat tak function linear, y is equal to mx plus c. So m is a number kan. So dia sentiasa x, dia bukan x kuasa 2. Kalau kuasa 2 dia akan jadi polinomial, dia akan melengkung. Okay? So this is for x between 10 and x between 10 and 40. 10 to 50. Bukan 40. Sebab nilai B ialah 50. Okay? Boleh? Okay. Can we move on to the next one? Yes. Yes. Saya cuba slow-slow ni sebab saya tahu ada yang senyap-senyap tu dia tak nak sebut. Tapi takut dia tak terkejar. Okay? Saya faham ada yang cepat tangkap tu. Sabar sikit Right. So C minus X. C ada value dia 90 minus X. Right? Divide by C minus B. C 90 tolak B 50 sama 40. Yes. So it is for B between
50 to 90. yes, 90. Okay. And the last one, it will be back to 0 when X is more than 90. Boleh juga tulis macam ni. This is 90 less than X. Sama je. It doesn't make any difference. The value is the same. Okay. Clear triangular function. So, jadi bila you nak lukis function ni, you kena identify dia punya line tu jenis apa. Kalau tadi kita dah tengok kita cuba imbas balik Kalau line dia berbentuk macam ni, dia biasanya adalah 2 X minus A divide by B minus A, and then semua ni kuasa 2. Okay. Itu kalau yang bentuk macam tu. Kalau bentuk yang macam ni, bentuk yang terbalik tu, dia 1 minus. Okay, the same thing. X minus A divide by B minus A kuasa 2. Okay. Kalau lurus, menaik. Okay. Dia mesti X minus A divide by something. Kat sini ditulis something lah, B minus A. Ini mesti nombor lah sebab dia mesti dia tak boleh ada variable bawah sebab X kalau divide by X nanti dia habis. Okay. Kalau menurun, dia mesti yang depan ni dia akan jadi negatif. Kecerunan negatif dia menurun kan. So dekat sini dia jadi C minus X divide by C tolak B. Yang ni tak ada kuasa 2. So you kena memorize sikit lah benda ni. Kalau malas nak buka buku. Tahulah you all exam ODL kan. Bila-bila masa je boleh selak-selak buku. Tetapi nak kena faham bentuk tu supaya senang nak jawab. Tak ada buang masa nak belik yang mana satu pula, yang mana value dia. Okay? Boleh Is it clear? Madam, saya Ya. soalan. Tanya. Yang B ni, dia memang in the middle of yang universal of disclosure macam mana? Okay. Dia bukan in the middle. Kalau you guna function yang ni, Z dengan Z function dengan S function, dia bukan in the middle. Tetapi dia yang mana dia mencapai 0.5. Oh, okay. Ya? Alright. Tetapi konsep dalam triangular berbeza pula. B tu kat mana yang dia mencapai 1. Okay. Okay. Okay, thank you. Alright. Clear Kalau dekat triangular sebab dia linear. So bila dia sampai 1, dia tak akan berubah bentuk dia. Tetapi yang macam ni, dia boleh jadi dekat sini lebih landai macam tu. Lambat sampai ke ni. So kalau kita tengok sini jarak dia lebih panjang daripada sini dengan ni. Kan? Jadi dia mencari point yang mana dia sampai 0.5. Z function dengan S function. Okay. Tetapi untuk linear function, which is triangular dengan trapezoidal, dia linear sebab dia lurus. Garisan lurus tu linear. Dia tak melengkung. Kalau melengkung tadi, kita cari 0.5. Kalau triangular dengan trapezoidal yang mana linear, garisan yang lurus, kita cari yang mana dia capai 1. Okay? Boleh? Boleh, madam. Alright. Thank you. Okay, so kita tengok trapezoidal. The same concept dengan triangular sebenarnya. Kalau you all tengok, kalau nampak kat sini yang 2 ni, 4 ni sama. Cuma dia tambah ada 1 kat tengah. Nama pun trapezoid. So dia ada banyak sisi kan. Kalau triangular, bentuk dia segitiga. Trapezoid bentuk dia macam segi 4 tapi 2 garisan ni je yang selari. Yang ini tidak. Okay, so dia boleh jadi lebih tegak, boleh jadi lebih landai. So yang itu akan berubah-ubah. Jadi you kena lukis, tulis di function ada 5 lah. Yang mana yang first tu 0 adalah yang bahagian ni sebelum dan selepas yang ni Sekejap, confused dah semua conteng. Okay. Alright, so yang sebelum dengan selepas yang kuning tu. Okay. So katakan line menaik, katakan yang ni, yang warna pink ni pula. Function dia yang ni. Okay. Line yang menurun. Yang ni.
function dia yang ni. Itu sama tadi dengan triangular function. Tambah 1. Yang sini dia sentiasa 1. Okey, boleh nampak Saya cuba pakai color coding dah ni. Alright, so kita nak come out dengan function yang ni, kita identify lah dekat mana yang dia sampai ke 1, which is B. Okay, B tadi dia sampai C. Konsep dia lain sikit dengan triangular tadi, kita cuma cari satu point je, B kan. So this time you have to find B and C, kat mana. Kat mana dia stay 1 tu, and then kat mana dia mula turun. And then dia jadi kosong dekat D. Okay, so that is the point. So biasanya kalau saya yang tulis, saya tukar tulis yang atas dengan bawah dululah. So kita dah sasah dia kosong. Okay. So saya gunakan bentuk yang sama. Atas ni kosong bila X less than. Katakan A dekat sini 10. Kita nampak dekat graf B berapa? 25. C berapa? 9. Okay. 43. D? 60. 60. Okay, so kita dah letak siap-siap nombor tu, memudahkan kita masukkan dia dalam function. Okay, so dia kosong bila X less than 10. Dan dia juga kosong bila X more than 60. Boleh? Boleh. Okay. Now kita letak yang tengah-tengah. Senang. 1 kan? Okay. 1 bila X antara B dengan C, which is between 25 and 43. Okay, so dua function yang kita kena identify yang atas, X minus A 10, divide by B minus A. 25 tolak 10? 15. 15. Okay, this is for X between 10 dengan 25. Between 10 to 25 kat sini. Okay, sini dah settle. Sini dah settle. Sini dah settle. Sini dah settle. Yang tengah ni pula. Between 43 and 60. So D apa D? 60 kan? Yeah. 60 minus X. Okay, tengok yang kat sini ni. 60 minus X divide by D tolak C. 60 minus 43 berapa? 17. 17. Okay, this is between 43 dengan 60. Siap. Boleh? Dah macam belajar matematik pula lukis graf kan? Puan. Ya. Yeah. The 43 tu, do we include it or just less than? Function yang mana? Sebenarnya tak include sama je sebab dia akan sampai ke situ. Tetapi biasanya kita akan letak inclusion dekat sini. Dekat yang kat belakang. Dekat yang belakang. Sebab dia dah ada yang akan include dia. Contoh kalau you tengok kat sini, mana saya nak tunjuk 43 kan? Sini dah include. So kalau sini tak include, dia dah still ada value tu. Okay? Alright. Right? Okay. Tapi kat sini 10 ni tak nampak. Okay, 10 ni kena bubur inclusion, sorry. Sebab 10 tu tak include kat mana-mana. Sini tak, tu sini kat sini. Okay, so macam 60 kita dah include dekat graf yang atas. So bawah ni tak include pun tak apa. Sebab bila you kira yang atas tu memang akan dapat yang sama pun. Okay, sebab kat ni, kalau kita logic fikir dia, 60 minus 60 is 0. 0 divide by anything is 0. So dia akan jadi 0. So dia akan sama dengan yang ni. Okay? Boleh ya? Okay, thank you. Right, yang lain okay? Okay, madam. Okay, alright. So that is trapezoidal function. And then kita ada Gaussian function. Gaussian function ni nampak macam sama macam graf tadi tetapi dia berbeza sikit sebab dia punya function adalah Gaussian. So dia pakai exponential function. Okay, E. So ada dua point yang dia kena identify which is where they get the A and B. Kenapa menjawab? A dengan B yang mana dia mencapai 0.5.
Gaussian function ni sentiasa bell, maknanya dia sentiasa balance tau, dia takkan ke kiri ke kanan, dia tak skewed. So Gaussian function dia guna exponential. Alright, so bila exponential, identify je A dengan B kat mana. Okay, in this case, identify A katakan 0.22, B katakan 0.76. Okay, nampak gaya dia macam tu kan? Tak semestinya tepat lah. Okay, so you boleh terus masukkan je. Mu for X in the value A dengan B. You tahu A dia ialah 0.22 and B dia ialah 0.76. So you terus masukkan dalam dia punya exponential function. B 0.76 kuasa 2, 2 0.22 kuasa 2. Yang bawah ni boleh kira terus. Okay, 0.22 kuasa 2 darab 2. Okay, boleh ya? Madam, Yes. untuk Gaussian function ni, dia punya value A dengan B, Y value dia 0.5 je lah kan? Yes. Okay. Dia cuma cari dekat mana point dia dapat 0.5. Alright. Itulah A dengan B dia. Okay. Okay, thank you. Pie shape function ni dia lain sikit. Dia bentuk macam pie. You tahu pie kan? Macam tu kan? So bentuk dia macam pie. So dalam pie shape function dia kena identify 4 benda. A, B, C dengan D. Okay. B dengan C ni yang mana dia capai 1. Dia tak sama dengan yang tadi kita cari mana dia dapat 0 kan? Okay, dia seolah-olahnya dia nak combinekan Z shape dengan garis lurus dengan semualah. So dia jadi pie shape function. Jadinya cara dia you kena identify setiap satu. Dia punya function tak berubah ni. Alah, saya tak masukkan function dia. Okey, tak apa. Yang ni kita KIV minggu depan sebab saya punya function tak bawa tak kat sini . Nanti saya masukkan KIV dulu. Pie shape function. Tapi basic konsep dia ialah ABCD yang mana dekat BAB ni dengan CD is a curve. Dekat sini curve, dekat sini curve, dekat sini line. Okey, so sini dia direct 1, sini 0, sini 0. Okey, so dia akan ada 5 lah. 0, 0, 1. Macam kita buat trapezoidal. Cuma beza dia dekat sini bukan linear. Tu dia jadi pie shape function. Okay. Because of the shape is not uniform. Nanti kita tengok dia punya function saya tak letak kat sini. Nanti saya masukkan kemudian tercicir. Okay. And then ada lagi satu function kita panggil vicinity function. Okay. Yang vicinity function ni dia sangat tirus tau. Jadi kadang-kadang kita tak berapa nampak dia punya S shape. Dia S shape sebenarnya. You nampak sini S kan? Okay, kalau you tengok pun dia guna function S shape. Sini adalah function Z shape. Okay, 1 minus S. Jadi, you kena keluarkan satu-satu. Dia tulis sini S sebab malas. You pergi ambil S function yang atas ni tadi. Sedap cakap orang malas kan? This is the S shape function. Okay, so you copy all this 4 in here. Mana vicinity? Okay, so ini akan duduk di sini, S shape, Z shape akan masuk kat sini. Sebabnya dia akan jadi lebih banyak lah dekat sini, dia ada 4. Okay, dia jadi banyak sebab tu tak muat slide. Tapi you can do it. You can actually combine sebab value yang atas ni akan sama, 1. Okay, you akan ada cari point untuk dia 0.5, macam S shape tadi, dan point dia 0. So yang ini akan jadi samalah ni, yang dekat kosong. Faham maksud saya So kalau you dapat soalan macam ni, saja nak mencabar you lah. You akan kena refer balik dekat S shape. Yang ni refer kepada S shape. Yang ini sebenarnya Z shape. Tapi dia panggil juga sebagai 1 minus S. Sebab kita tahu Z shape adalah the inversion of S. Terbalikkan S, you dapat Z. Okay? Boleh? So, saya rasa kita stop dekat situ dulu. Kalau kita continue, you makin pening nanti. Setakat ni okey ke? Kena review balik, Puan. Betul. Kena buat review dan kena exercise. Betul tak? Yes.
Kalau tak exercise memang kita pun tak nampak. Subjek fuzzy ni macam itulah, dia kena banyak exercises. Buat exercises, you kena kira sendiri baru you nampak macam mana you dapat value tu. Okay, so saya akan bagi exercises question for this so that you can do exercises, kita semak jawapan dia. Yang baru ni sebab banyak teori saja, so saya kata saya nak ambil the best answer, macam-macam jawapan saya dapat bagus jugalah. It generates your thinking, tapi saya tak rasa macam tak fair saya nak choose one answer yang saya rasa tepat sebab semua tepat. Semua betul. Okay, so jadinya saya tak letakkan jawapan tu dekat situ. Okay, so sebab it's very theory. So yang ini nanti saya akan sharekan. Kita bagi untuk exercise yang minggu hadapan lah. Okay, so sementara tu kalau ada apa-apa soalan boleh tanya. Beda. Puan. Ya. Okay. Start dulu. Apa beza crypts logic dengan boolean? Sama. Dua-dua Crisp. sama ke tidak? Dia term tu berbeza tetapi sifat dia sama. Boolean tu crisp. Tapi crisp tak semestinya boolean. Boolean ni dia true or false kan? 1, 0, true or false. Betul? Betul. Dia ada dua value je kan boolean? Betul. Tapi crisp, kita boleh kata yang boolean ni sangat crisp. Sebab dia punya hard boundary tu. Tetapi bila kita sebut pasal crisp, tak semestinya crisp tu adalah boolean. Sebab crisp can be, you can have many sets of crisp yang mana tidak intersect of each other. Faham maksud saya? Faham, madam. So maknanya kita boleh kata boolean tu sifat dia crisp. Tetapi crisp logic bukan boolean logic. Tetapi sifat dia sama, dia ada hard boundary. Dia bukan macam fuzzy. Fuzzy dia ada soft boundary. Thank you, madam. Okay. Jelas yang tu? Jelas, madam. Okay. Tadi ada siapa lagi nak tanya? Saya macam ada dengar bergebut tadi nak tanya. Saya Ya, Kamarul Adha. nak tanya, for the questions later on, do we have to calculate the function or do we have to plot the graph if they give us the function? So how? Kalau suruh lukis graf, kita tak suruh plot, kita suruh sketch. So it's not very, macam mana kita, bila kata sketch, lukisan tu tak semestinya tepat lah. Okay. Dan mungkin juga you are asked to come out with the functions. Kalau diberi graph, you have to read out the functions. Yes. Alright, got it. Okay. Right. Lain? Ada soalan? Tak ada, madam. Tak ada. Ada. Simple je sebenarnya, macam soalan matematik kan. Tapi dah lama tak buat kot. Lukis graf lah, apalah kan. Plus in matematik dulu, you tak diberi siap-siap nama, macam yang saya cakap, you all dah diberi dah. Kat sini kita dah beri, dah bentuk function. You cuma masukkan values. Kalau dulu dalam belajar matematik, you kena sketch the graph itself kan. You kena bentukkan dia. Kat sini tak, kita dah bagi dah. Kalau S function, inilah function dia. Z function, inilah function dia. So you just masukkan the values. Or you want to sketch the graph. Okay? So jelas ya? Jelas, madam, jelas. Yeah. Okay, Alhamdulillah. Okay, sebab saya cuma nampak ada beberapa orang yang sama yang sahut. So saya beranggapan yang lain pun faham lah ya. Kalau tak faham, kena tanya. Jangan duduk diam-diam. Sekali lupa. Kalau tak tanya masa ni, nanti balik, tak apalah madam, nantilah buat latihan. Kalau tak faham, tanya lagi. Tak, sekali tengah buat latihan kan. Alah segan lah nak tanya, kita tunggulah ada tak orang lain tanya. Tak ada orang tanya sampai sudah. Kan? Dan sampai sudah lupalah. Jadi kalau tak faham, terus tanya. Kalau rasa macam tak faham, tak tanya, jangan tunggu orang lain tanya, tanya dalam grup. Kita ada WhatsApp grup tu kan, tanya je dalam tu. Kalau saya tak sempat jawab masa tu pun, kawan-kawan mana yang dah dapat jawapan boleh tolong jawab. Itulah proses of learning kita kan. Bila kita explain dekat kawan, kita lebih faham. Okay? Okay, kalau tak ada apa-apa soalan lagi, kita jumpa minggu depan lah.